akan berjangkit di kalangan mereka wabak penyakit menular, ta'un, dengan cepat dari mereka dan akan ditimpa penyakit-penyakit yang belum pernah ditimpa umat-umat yang terdahulu. Agak-agaknya dah ke belum ya? Ini COVID ini seumpama dengan dia ya. COVID ini seumpama dengan dia. Orang zaman-zaman dulu pernah dapat begini tak? Setahu kita lah yang hidup dah lebih setengah abad ni. Tak kita dengar. Lima maksiat yang disegerakan balasannya, betul? Nah, baik, kitab saya muka surat 78 ya. 5 maksiat yang disegerakan balasannya. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qal aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal ya ma'syaral muhajirin khamsun idza tulitum bihinna wa'udzu billahi an tudrikuhunna. Ya, Allah, Nabi sebut dia, kalau 5 perkara kalau kamu dibalakkan, bermakna diuji tau. Diuji oleh Allah Taala, ya. Diuji oleh Allah Taala. Kalau kita yang buat, tetapi itu tetap ujian daripada Allah Taala, ya. Lam tazharil fahishatu fi qaumin qad hatta yu'linu biha illa fashafihi mutta'un wal awja'u allati lam takun madat fihi aslafihim alladhi madaw walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis sinina wa shiddatil mu'nati wa juri sultani alaihim walam yamna'u zakatan amwalihim illa muni'ul qatara minas sama'i walaulal bahaimu lam yumtaru walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi illa sallatallahu alaihim aduwan min ghairihim فأخذوا بعد ما في أيديهم وما لكم تحكم أئمتهم كتاب الله وتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. Allah, ya. Semuanya kita dah nampak ya. Iaitu pertama apa daripada Ibn Umar radhiyallahu anhuma berkata pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi kami. Kemudian baginda bersabda, wahai kaum muhajirin, 5 perkara kalau kamu telah diuji dengannya, kamu diuji dengannya, ya. Diuji dengannya itu maknanya bukan Allah yang pasangkan kita tahu. Allah teskan keadaan kita dengan situ dan Allah Taala tidak halang orang melakukannya. Itu maksudnya Allah uji bukan bermakna aku kenapa awak kena buat maksiat ni? Allah dah uji sebab tu kena buat, bukan ya. Bermakna Allah Taala biarkan. Bukan Allah Taala suruh ya. Allah Ta'ala biarkan, bermakna diuji. Kalau Allah Ta'ala masih nak selamatkan, perkara itu takdirnya kita dapat hidayat, kita boleh menolak. Ya, ini Allah Ta'ala biarkan. Iaitu kalau kamu telah mengerjakannya, maka tidak ada kebaikan lagi bagi kamu. Tidak akan ada kebaikan lagi bagi kamu. Rosak. Macam mana pun, kira no good, hancur. Kamu ni siapa ya? Kamu ni siapa ya? Rasulullah cakap kepada orang muhajirin, tapi semua tujuannya untuk kepada umat akhir zaman. Kalau sampai kamu dah lakukannya semuanya, tak ada bahagialah lagi. Maknanya tak betul lah kau dah condemn lah, maknanya teruk lah ya. Baik ya. Dan aku berlindung dengan Allah Ta'ala supaya kamu tidak menemui zaman itu. Perkara-perkara itu ialah, yang pertama, tidaklah tampak perzinaan pada satu kaum sehingga mereka berani berterus terang melakukannya, melainkan akan berjangkit di kalangan mereka wabak penyakit menular, ta'un, dengan cepat dari mereka dan akan ditimpa penyakit-penyakit yang belum pernah ditimpa umat-umat yang terdahulu. Agak-agaknya dah ke belum ya? Ini COVID ini seumpama dengan dia ya. COVID ini seumpama dengan dia. Orang zaman-zaman dulu pernah dapat begini tak? Setahu kita lah yang hidup dah lebih setengah abad ni. Tak kita dengar. Zaman dulu kebersihan bukan macam sekarang juga. Zaman dulu lagi paritnya kotor, longkangnya kotor, jalan raya sampahnya banyak. Orang jualan di sana sini tidak begitu hygiene, tak begitu jaga. Tapi kok sakitnya tak seperti sekarang ini. Sekarang sakitnya macam gini, negeri-negeri yang bersih-bersih sangat tu. Australia kan bersih.
Singapura tu kan sebersih-bersih negeri, kok boleh kumannya kok boleh ada merebak begitu ya. Allah, apa sebab? Zina berleluasa dan orang berani melakukannya dengan terus terang, dengan terang-terangan. Tak ada sembunyi-sembunyi lagi. Na'udzubillah, kan terang-terangan ada sekarang, ada internet gambar zina. Siapa nak tengok pun boleh tengok. Dibayar lagi. Na'udzubillah min zalika. Depan-depan orang lagi. Allah, orang tak boleh tahan dia lagi. Orang cakap kutuk dia aja semua, disunya orang itu. Allah, berlindung sama Allah Subhanahu Wa Taala. Zina secara berterang-terangan. Na'udzubillah, ya Allah, ampunkan dosa, ya Allah. Ampunkan dosa, ya Allah. Ya. Nanti dapat sakit di kalangan mereka menular ya. Seperti apa? AIDS. Na'udzubillah, sakit AIDS itu ya. Subhanallah, dia macam boleh pilih siapa dia nak tahu. Itu Allah yang izinkan. Allah izinkan. Dia tidak ada perlindungannya daripada AIDS kecuali dengan apa? Dengan mengelakkan zina. Itu saja. Mengelakkan zina, kalau kau bersama dengan orang yang dah terkuman itu, kau pakai alat lapik macam mana sekalipun, boleh tular juga. Boleh tular juga. Ya, tidak ada selamat kecuali elakkan zina. Itu saja satu-satunya. Ya. Seperti sakit apa ini sekarang? Sakit COVID ini. Kan sakit yang pelik. Sakit yang pelik. Salah satu. Taruhlah ini COVID ni orang buat ke, orang khianat ke, taruhlah, kita pun tak tahu ya. Taruhlah, tapi Allah izin. Lantaran apa? Masyarakatnya sudah zina berleluasa di sana sini. Bahkan sedikit sangat negara-negara di dalam dunia ini yang tidak mengizinkan perzinaan. Allah, tidak sedikit, hanya sedikit saja yang tidak mengizinkan. Itu apa? Hanya sedikit negara-negara di dalam dunia ini yang tidak mengizinkan internet masuk dalam negeri. Kalau masuk internet saja boleh tengok gambar zina anytime. Na'udzubillah min zalik ya. Allah semua tu. Dengan itu Batman berizin masukkan segala perkara-perkara zina masuk dalam tempatan ya. Baik. Baik, itu jangan kau ingat ya. Jangan kau ingat, kira banyak orang bilang ya. Nanti kalau akhir zaman, kalau communication terputus macam mana? Kalau WhatsApp terputus macam mana? Bahkan lagi banyak lagi nanti dapat komunikasi dari Allah Ta'ala. Segala alur komunikasi dari Allah Ta'ala. Gelombang-gelombang komunikasi semua dari Allah. Allah pinjamkan sikit saja bagi manusia, mereka buat WhatsApp lah, buat Facebook lah, buat internet lah, buat handphone lah. Itu sikit saja. Yang dari Allah Ta'ala ada macam-macam gelombang. Macam-macam gelombang. Dan yang apa kita dapat ni, kalau tak ada, kita akan dapat daripada Allah lebih banyak, lebih luas lagi. Sebab yang kita ada ni gelombangnya dari Allah Ta'ala. Kita salah gunakan, dapat infonya sikit, dapat kuliahnya sikit, yang maksiatnya lagi berkoyan. Dia biar sedikit informasi, biar sedikit kebaikan, asal tak ada banyak keburukan. Asal tak ada banyak keburukannya. Tapi dengan ini kita dapat WhatsApp, kita dapat apa? Tapi kita dapat campur gaul laki-laki perempuan. Dapat dalam WhatsApp group berbual-bual, berbincang-bincang laki-laki perempuan. Haram. Dalam ini kita boleh tengok gambar macam-macam iklan dalam Facebook, semua muka orang kita boleh tengok semua apa gitu semua. Orang boleh riak, boleh unjuk, boleh takabur, semua menerusi handphone saja begitu ya. Informasinya yang dapat tak sebetul banyak sebetulnya. Tak sebetul banyak. Dia tak ada nanti yang dari Allah Ta'ala akan bukakan informasi macam mana, tak tahulah wallahu alam. Di sisi Allah Ta'ala tak kurang gelombang. Tak kurang gelombang ya. Jadi kerana apa zina berleluasa termasuk dalam handphone kita menjadi diayah zina juga ya. Penyakitnya berleluasa. Kadang-kadang kita tunggu zaman kalau tak ada handphone bagus juga tau nanti. Jadi kita kembali kepada asal tak ada dosa, tak ada apa semua, tak buang masa dan tak boleh peluang tengok dosa. Kita punya hanya dapat message dari Allah direct. Lagi banyak Allah Ta'ala akan bukakan. Kerana kita bergantung pada perkara yang boleh campur aduk dengan dosanya. Ya. Jadi macam-macam. Ini handphone kita ni saja macam-macam. Macam-macam zina boleh masuk. Berterang-terangan orang lagi-lagi boleh buat. Na'udzubillah min zalik. Boleh tempah zina daripada handphone tau. Na'udzubillah. Boleh tempah zina, nak cari tukang cat, ambil dari handphone. Nak cari tukang elektrik, ambil daripada handphone. Nak cari orang, na'udzubillah, tukang zina pun boleh cari daripada handphone tau. Na'udzubillah min zalik. Bagus sangat ke benda ni? Kau nak pertahankan sangat ke kewujudan keberadaannya dia? Of course lah, ada manfaatnya, boleh WhatsApp, boleh kuliah sekarang pun, syukur Alhamdulillah. Tapi dia punya mudaratnya jauh lebih banyak. Mudaratnya jauh lebih banyak kalau kita tak hati-hati. Hari-hari kita terkena fitnah ini handphone. Hari-hari kita terkena fitnah ini handphone. Kadang-kadang rasa kalau dia tak ada lagi bagus. Habis macam mana komunikasi? Ada, Allah Ta'ala ada cara komunikasi. Ratusan tahun, handphone ni kan benda baru. Handphone ni benda baru. Kalau umur bayi saya separuh umur tak ada handphone.
Lebih pada separuh umur tak ada handphone. Dah umur 30 lebih baru ada pakai handphone. Itu pun besar seketul handphonenya ya. Zaman dulu ya. Allah. Apa tak ada handphone. Tapi komunikasi juga tak orang dulu. Komunikasi. Silaturahmi tak lagi, bahkan lebih silaturahminya. Tuntut ilmu tak, bahkan lebih tuntut ilmunya. Lagi banyak orang alimnya daripada zaman sekarang ini. Bahkan Islam lebih tersebar, lebih luas dan lebih uniform, lebih rapi lagi. Setiap pelusuk sama akidahnya, sama fiqahnya, sama halal haramnya, sama batal dan sahnya. Komunikasi yang pure. Dengan itu lagi bagus sebetulnya ya daripada komunikasi yang begini. Kita sebutkan komunikasi kenapa? Dia juga menjadi alat masuknya zina dalam rumah tangga kita. Dia juga jadi alat masuknya zina dalam kehidupan kita. Segala-gala gambar dihantar kepada kita. Apa kezaliman daripada kalangan pemimpin mereka sendiri. Iaitu apa? Orang bawahnya curi sukatan. Orang bawahnya curi sukatan. Orang bawahnya curi timbangan. Orang atasnya tidak mentikan, tidak cegahkan. Ya, baik. Kemarau panjang. Susah cari rezeki. Kering. Sana sini. Tak ada air. Sana sini tak ada air. Sana sini tidak ada air. Tidak ada air. Dan cari rezekinya susah. Kangelan cari rezekinya. Kalau dulu kerjanya sekian, modalnya sekian, untungnya dapat banyak. Sekarang modalnya tak balik, kerjanya lipat kali ganda. Untungnya jauh kurang. Jauh kurang sedikit banding dengan dahulu. Susah sekali. Ini tak tertampung, ini tak tercover, ini tak tercover, ini tak tertampung. Jangan ya. Jangan. Dan jangan jadikan berhutang tu budaya kita ya. Tak apalah sempit-sempit, jiran sebelah boleh kasih hutang. Alah tak apalah sempit-sempit, orang kaya boleh kasih hutang. Hutang pun kena bayar juga. Hutang kena, kau tak ada penghasilan. Hutang tu bukan sebagai penghasilan ya. Hutang sebagai bantuan kecemasan saja ya. Hutang bukan untuk kelepasan ya. Hutang adalah bukan satu kemewahan ya. Jadi jangan kita sangka, tak apalah ada orang lain masih kaya, aku masih boleh pinjam itu dan ini. Tak boleh. Hutang jangan jadikan budaya kita. Baik. Diuji dengan kemarau panjang, sulit mencari rezeki, payah, sana tertutup, sini tertutup, sini ada terganggu, sini ada susah, sini Allah, susah nak cari rezeki ya. Dan pemimpinnya sendiri yang menyusahkan akan rakyatnya. Kalau apa? Curi sukatan, curi timbangan. Baik itu ya. Curi sukatan, curi timbangan ya. Orang putih bikin apa semua tu ada ISO sebetulnya dari Islam tau. Piawaian, cek betul tak betul. Sayugia orang yang kalau kerjanya nak ada pakai ukur, kau calibrate kau punya kayu ukur, meter rule kau itu. Jual kain, jual apa semua. Jangan pakai meter rule-nya itu dari sampai 3 tahun itu juga. Dia haus ujungnya tu 1 milimeter saja kau jawab ya mil akhir. 1,5 milimeter saja dia kurang, kau jawab ya mil akhir. Kalau jual dah ukur, lebihkanlah sedikit. Lebihkan sedikit. Yang kiranya kau tak sampai kau rugi, tetapi tak sampai kau terambil hak customer kau. Jangan tepat-tepat betul-betul 3 meter kau potong. Terkurang 0,5 milimeter kau jawab yang akhir. Lebihkanlah 3 sentimeter pun tak apa, awak tak rugi. Awak tak rugi tetapi awak confirm tidak terambil hak orang ya. Dan kayu meter itu selalulah dikalibrate. Tengok betul tak betul. Jangan sekali kau terbeli kayu meter yang salah ukurannya. Kan ada kau beli kayu meter yang daripada syarikat yang tak jujur punya jualan, dia bikin lebih kurang, kayu meternya kurang 3 mm kalau diukur dengan kayu meter lain. Dikalibrate kayu meter. Timbangan dikalibrate selalu, dan bahkan sunat orang yang jualan pakai timbang, setiap kali sebelum dia timbang, dia kesat. Pinggan timbangnya tu dikesat. Kenapa? Takut ada abuk-abuk kulit bawang tadi, orang lain punya termasuk timbangan ini, dan aku tertimbang orang abuk-abuk termasuk dengan kentang yang kau nak beli. Termasuk abuk-abuk jalanan dalam cili yang kau nak beli. Piring timbangnya tu sebelum timbang kesat. Sebelum timbang kesat. Jadi apa? Abuk pun aku tak masukkan ikut timbang. Sampai begitu sekali ya. Sampai begitu sekalipun ya. Sampai begitu. Rajin cek bakul bawang anda. Segala kulit-kulit bawang yang itu asingkan. Jadi jangan sampai customer awak ambil bawang terambil kulit-kulit yang awak itu. Kalau buat kulit bawang terikut dengan kulitnya tak apa. Ni bawang yang kulit yang dah terkupas kan patut tak masuk timbangan. Awak cedok dengan kulit-kulit bawang sekali. Hati-hati mereka curi sukatan. Tengah sekarang gini orang jual apam, jual apa semua, jual burger. Ustaz boleh tak saya, ada orang jujur ya. Boleh tak saya macam mana modal cukup naik sekarang, harga tepung, harga apa semua.
macam mana saya nak buat? Adakah saya nak naikkan harga ataupun saya nak kurangkan sikit sukatannya? Jangan kurangkan sukatan. Kurangkan sukatan tu dah kena curi sukatan. Ya, setahu orang harga RM1 dapat benda begini. Tapi sekarang dia makan dah tinggal sikit, itu curi. Kecuali awak bilang sekarang kami jual harganya sama, namun ketebalannya kami kurangkan. Bahannya kami kurangkan. Kenapa? Bajet terhadap modal. Orang nak kena taruh. Jadi begitu orang tak sangka masih sama. Kalau tak nak jaga mutu, harga naik pun tak apa. Kenapa naik? Sebab harga naik orang tahu tau. Sukatan kurang orang tak tahu tau. Sukatan orang kurang tak tahu. Sebab setahu orang setahunnya begitu sekali makan lokok tipis macam sekarang beli burger, beli apa semua kan tipis semua tu kan ya. Semua sekarang gini. Tu kira nipu. Tapi kalau harga naik orang tahu, kenapa kok mahal ya? Dulu kan sekian harga murah, orang tahu tak ada. Pasal modal semua naik tuan, sebab itu saya mahalkan apa ada harganya. Itu tak apa. Banyak orang sekarang sukatan. Hatta kedai-kedai fast food yang besar-besar, kita beli burgernya, kita beli ayamnya. Burgernya mimpes-mimpes, tak tembam-tembam. Ayamnya kecut-kecut. Allah, tu semua curi sukatan. Apa jadinya nanti? Kau nak cari rezeki pun sedih susah. Orang nak cari rezeki sana susah. Tu bala namanya ya. Bala ya. Solusinya macam mana? Ditegah, dinasihatkan selalu wahai peniaga. Ditegah, nasihatkan selalu wahai juru ukur. Ya. Dan ketiga, tiada menahan mereka akan zakat harta benda kecuali ditahan untuk mereka air hujan dari langit. Subhanallah. Kalau kau suka keluarkan zakat, bukan hujan dari langit, dari bumi pun nanti banyak air keluarlah. Mata airnya banyak di sana sini. Mata airnya akan banyak di sana sini. Kalau kau tidak lokit zakat. Kalau lokit zakat, jangan kata di bumi. Dari langit tu tak turunkan hujan juga. Kau tahan rezeki, Allah Ta'ala tahan rezeki kau. Wahai sekalian yang kaya-kaya yang ada wang zakat. Kalau keluarkan zakat tu biar yang besar hati, yang gembira. Keluarkan, itu bukan wang anda. Keluarkan ya. Biar dapat rahmat Allah Ta'ala, biar terjauh daripada bala. Ini bukan sedekah tau, zakat yang wajib sekalipun. Kalau dah zakat kita keluarkan, apatah lagi kalau sedekah pun kita keluarkan, lebih lagi lah rahmat Allah Ta'ala melimpah-limpah. Ya. Dan kalaulah tidak kerana binatang yang melata, dan tentunya mereka tidak diberi hujan oleh Allah Ta'ala. Jadi setakat inilah ya, kita dapat hujan. Kenapa? Kerana biawak tak buat dosa. Katak tak buat dosa. Semut tak buat dosa. Kerana mereka makhluk Allah Ta'ala, rahmat Allah Ta'ala untuk mereka, kita tumpang rezekinya. Kita semut aja nak spray, biawak aja nak pukul. Allah, lantaran haiwan-haiwan ini kita dapat rezeki tau. Kalau ikut kita agaknya dah lama dah kering tau. Dah lama dah kering, iaitu apa? Tak bayar zakat. Bayar zakat delay. Bayar zakat delay. Bayar zakat pilih. Nak bayar zakat tertoleh-toleh. Tengok wangnya. Nak bayar zakat peluhnya jatuh meleleh. Allah, na'udzubillah ya. Nanti ini macam punya sikap sangat-sangat tidak boleh ya. Jangan kita buat yang begitu ya. Tahan zakat, Tuhan tahan hujan nanti, kemarau ya. Dan tiada mereka menyalahi janji-janji Allah dan Rasulnya, kecuali Allah Ta'ala turunkan atas mereka musuh yang akan merampas sebahagian daripada apa yang ada di tangan mereka. Janji Allah, janji kalau masa waktu aku nak sembahyang, tak sembahyang. Ada masjid aku nak makmurkan, itu kan janji namanya. Aku tak makmurkan. Jumaat aku nak hadir, itu kan janji namanya, yang diwajibkan Allah Ta'ala untuk kita. Kita tak tunaikan. Nanti Allah Ta'ala biarkan orang zalim jadi pemimpin kita. Orang kafir bahkan akan jadi pemimpin kita, akan jajah kita balik semula. Kalau kita tidak memenuhi janji Allah dan Rasulnya. Janji Allah dan Rasulnya, iaitu apa? Syiar Islam tu janji Allah dan Rasulnya. Syariat Islam tu janji Allah dan Rasulnya. Kita tak penuhi janji Allah dan Rasulnya, maka nanti Allah Ta'ala biarkan. Na'udzubillah ya. Allah Ta'ala biarkan nanti ya, orang jahat merampas hak kita. Orang jahat rampas tadbir kita. Orang jahat rampas harta benda kita. Allah, na'udzubillah ya, ni zaman fitnah ya. Nabi bilang atas tadi, aku berlindung dengan Allah Ta'ala, janganlah kamu jumpa. Allah, bermakna ada yang akan jumpa. Habis Nabi kok minta sama sahabat-sahabat, mereka dilindungkan Allah Ta'ala, jangan jumpa. Kok kita akan jumpa? Kalau kita tak nak jumpa, kita pandai-pandailah berlindung dengan Allah Ta'ala. Pandai-pandailah mengelakkan perkara-perkara ini. Ya.
Dan apabila pemimpin mereka tidak melaksanakan hukum Allah dalam kandung dalam Al-Quran dan tidak mahu menjadikannya sebagai pilihan, maka Allah akan menjadikan bencana di kalangan mereka sendiri. You want your people, you want your cabinet, you want your group to akur saling, kau tegakkan hukum Allah. Aku junjung Allah, kau pun kena junjung hukum Allah, kau pun junjung Allah. Semuanya patuh. Semuanya yang menyalahi perintah Allah, tindak. Semuanya tidak boleh berlaku kecuali dengan hukum Allah, hukum dari syariat Rasulullah, boleh. Semuanya begitu. Semuanya. Bukan aku saja, anda pun kena. Bukan anda saja yang ditekankan, aku kena. Tidak ada berat sebelah, tidak ada special pada grup lain dan grup lain semua gitu. Tak syariat, hukum kanun Allah, tak payah dengan rakyat lah. Di kalangan mereka saja gaduh. Dia gaduh dia nak jatuhkan dia nak tolak dia nak tumbangkan dia pasal apa? Satu solusinya. Cuba kau bilang, sekarang fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi wa rasulillah. Apa kalau kau ada berselisih satu perkara, kembali pada Allah dan Rasul. Kalau sudah terlampau stres sangat, sekarang saya putuskan kita ikut syariat Allah dan Rasul supaya jadi aman damai. Nobody can say anything. Akur terus, aman damai. Terus immediately yang jahat-jahat akan tarik diri, yang baik-baik akan akur, dapat runding dengan baik, dapat solusi yang baik. Kerana apa? Hadis riwayat Ibn Majah. Ya. Keterangan. Hadis di atas menerangkan bahawa penyakit ta'un, penyakit menular seperti kolera dan AIDS dan COVID-19 dan SARS dan seumpama dengannya adalah disebabkan terjadinya perzinaan yang banyak. Perzinahan yang banyak. Ni siapa yang banyak zina ya? Orang Amerika lah. Orang Australia. Oi, jangan tuding jari dengan orang. Kita sama-sama warga dunia. Zina tu namanya bukan hanya buat zina ya. Bahkan mendekati zina saja dah dilarang oleh Allah Ta'ala lah. Wala taqrabu zina ya. Dan kita walaupun tak buat zina tetapi kita tidak mencegah akan perbuatan zina. Kita diam close one eye terhadap perkara-perkara zina ini ya, dah banyak berleluasa ya, maka penyakitnya pun berleluasa. Agak-agak layak tak sakitnya Allah Ta'ala turunkan? Dah sampai belum manusianya kurang ajar? Dah ya. Yang ketiga, kemarau panjang disebabkan dari tidak mengeluarkan zakat. Tak keluar zakat, kemarau panjang ya. Kemarau panjang. Tak pernah kita lihat kemarau-kemarau yang teruk-teruk ya. Zaman sekarang kita dah mula nampak ya. Sampai catu air tu macam satu perkara biasa. Catu air tu macam perkara biasa. Kalau tak hujan, air dicatu. Apa lagi kita tengok sampaikan keringnya, sampai dasar sungai Pahang yang besar gitu pun boleh nampak ada kapal-kapal zaman dulu yang karam pun boleh nampak apa balik boleh zahirkan. Berapa tahun dulu kita nampak begitu kan. Allah sampaikan keringnya ya. Sampaikan keringnya. Kadang dapat hujan, alhamdulillah lebat, tapi air pairit tak mau naik. Pasal apa? Kering buminya. Masuk terus resap ya. Wallahu a'lam bissawab. Insya-Allah akan kita baca ya dan sampai hadis ke 37. Mudah-mudahan dapat kita pegangan, dapat rahmat Allah Taala. Lagi 37, 38, 39, 40. Saya pesan ya, insya-Allah hari Rabu ni 9 Muharram puasa ya. Rabu, Khamis, Jumaat kita puasa. Kita puasa, mudah-mudahan dapat rahmat Allah Ta'ala. Niat saja aku puasa hari 9, hari bulan Muharram, hari Tasu'a, dan juga hari Ashura kita puasa ya. Semuanya tu mudah-mudahan kita dapat rahmat Allah Ta'ala, dapat diampunkan dosa, dapat senantiasa taat kepada Allah Ta'ala, berlindung daripada segala kemungkaran. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma alhamdulillah.